Hello, Assalamualaikum guys. Welcome back to Ed and Stuff. Aku Ed, and macam biasa guys, aku nak say thanks dekat korang semua yang dah subscribe to this channel. Untuk sesiapa yang belum subscribe guys, korang boleh klik subscribe button kat bawah and turn on notification sekali, okay? Jadi guys, di kesempatan ni aku nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dekat korang semua, and selamat berpuasa lah. So hari ni pun dah first day puasa. Aku hope tak ada yang kantoi ya guys, okay? And semoga kita semua diberikan kesihatan untuk puasa sampai habis lah kan. And dalam masa yang sama guys, aku minta maaf juga lah sekiranya ada aku punya posting-posting ke entry-entry aku sebelum ni yang menyinggung perasaan korang, okay? Jadi guys, seperti mana yang korang tahu lah, kalau korang tahulah kan, ataupun ada yang tak aware, Nike Zoom X Street Fly akan release dekat Nike Malaysia. Dekat aku tengok dekat Nike online lah, sama ada dekat apps ataupun dekat website. Release date dia adalah 4 April 2022, hari Isnin, iaitu besok guys, okay? So most of Nike shoes ni kalau macam dia release pukul 10 pagi. So siapa yang memang dah plan nak beli tu, korang siap-siap sedia lah guys, kan? Beratur, kau tunggu, sebab aku rasa kasut ni macam market lah kan. Mungkin akan sold out dalam masa yang singkat. Jadi aku tengok colorway yang ada is colorway recent Fastpack lah, yang ada color purple, color magenta ni kan. So color tu pun menarik juga, and harga dia kalau tak silap aku 689, which is lebih kurang macam price range untuk Zoomfly kan. Jadi quite okay lah guys kan. Mana tu korang ada discount code sebelum ni yang belum digunakan, so korang boleh try apply lah masa korang beli esok kan, okay? Jadi guys, untuk aku sendiri, so kalau korang tengok aku punya previous video daripada aku punya unboxing, lepas tu aku buat aku punya first run sampai ke hari ni guys, as of today kan, aku dah lari 100 km guys guna aku punya Zoom X Street Fly, okay? So genap sebulan lah, sebab aku start guna itu 3 ataupun 4 bulan Mac aku start guna. So hari ni dah 4 bulan April. So genap sebulan, and aku dapat lah 100 km guys, okay? So dalam 100 km yang aku guna kasut ni, aku dah buat tempo run, aku dah buat interval, aku dah buat Cooper test, lepas tu aku dah buat long run. And untuk aku punya running surface, aku dah lari dekat atas pavement, aku dah lari dekat atas road, aku dah lari dekat atas track. So boleh kata aku dah try kasut ni dalam macam-macam condition lah guys. And seperti yang aku janjikan, aku akan share dekat korang. So korang akan ada sedikit idea lah, sama ada korang rasa kasut ni sesuai ataupun tak untuk korang. So korang boleh decide lah sama ada besok korang nak beli ataupun tak perlu beli lah kan. Okay guys, tapi sebelum tu disclaimer, aku tak ada any affiliation dengan Nike, and aku beli kasut ni sendirilah, and aku beli pun dekat online marketplace seperti yang aku pernah cerita. Lepas tu guys, aku punya sharing ni is berdasarkan aku punya pengalaman lah. Maknanya aku punya individual experience aku guna kasut ni. Tapi kalau macam korang dah beli nanti, korang rasa apa yang aku cakap tu tak betul, tak ada masalah, sebab kita masing-masing pun ada different running techniques kan. Lepas tu ada different opinion kan. So nanti korang bolehlah share dekat komen dekat entry ni guys, okay? So guys, inilah dia aku punya Zoom X Street Fly yang aku dah guna 100 km. So kalau korang boleh nampak kat sini guys, condition dia memang perfect lagi lah. First thing, memang tak ada any defect ataupun tak ada any damage yang selain daripada wear and tear lah. So untuk overview guys, okay? So daripada aku start guna kasut ni, masa aku punya first run tu, actually aku rasa macam quite susah untuk aku dapatkan the correct running technique dengan kasut ni punya geometri lah. Sebab aku sendiri dah terbiasa dengan kasut yang macam stack yang quite tebal kan. Lepas tu bila and aku pakai juga kasut yang ada carbon plate. Jadi bila aku pakai kasut ni yang tak ada carbon plate and dia punya stack lagi rendah, aku rasa macam susah untuk aku dapatkan running technique yang betul lah. And honestly memang ada stress dekat aku punya shin lah. Aku bila aku try run tu macam rasa macam sakit kan. Jadi bila sakit ni aku tukar dengan aku punya recovery shoes untuk beberapa ketika.
Lepas tu baru aku guna balik kasut ni lah. Sebab aku tak nak lah ada macam shin splint pula tiba-tiba kan, lagi problem kan. So untuk aku sendiri kasut ni aku rasa sedap selepas 30km guys. Okay, so bagi aku tu quite macam lama gak lah. Biasa kalau kasut Nike aku dalam 20km macam tu dah sedap lah. And macam aku cakap tadi, kemungkinan sebab running teknik yang tak betul lah. Sebab aku tak biasa dengan geometri yang macam ni kan. Tapi selepas daripada 30km tu memang sangat pleasant lah aku punya running guys. Okay, second thing, untuk dia punya upper aku akan cerita overall lah. Sebab itu aku dah cerita apa dia ada, apa benda semua kan. To simplify untuk upper section kasut ni basically apa benda yang korang desire untuk perfect upper section ada dekat kasut ni guys. Korang nak breathability, perfect. Lightweight, memang lightweight gila. Structured, memang structured guys. Lepas tu korang nak lockdown, memang perfect lockdown guys. Cuma satu benda je guys, dia punya lace dia. Kalau korang tengok aku punya previous video, aku cakap lace dia ni nampak macam senang terbuka kan. Tapi throughout aku punya 100km ni memang tak pernah terbuka. Cuma bila korang lari, dia akan jadi makin longgar. Aku tak tahulah sama ada dia punya dia punya material ke kan, ataupun sebab dia licin ke. Aku rasa macam kuat licin lah. And lagi satu guys, macam aku cakap kan sebelum ni, dia punya sizing lah kan, macam kasut ni quite narrow. Bila aku dah run banyak kali, aku tak rasa dia narrow lah. Dia normal guys, dia normal. So untuk wide fit aku tak sure sebab aku sendiri tak wide fit kan. Tapi dia normal lah. Dia bukan terlalu narrow macam yang aku cakap awal-awal lah. Mungkin sebab tu memang aku tak break in apa semua. So dia okay guys. Jadi kalau korang kaki normal memang perfect. Untuk wide fit mungkin boleh lah. Mungkin boleh guys. Okay, jadi aku suggest kalau korang beli kasut ni and korang pakai, korang buatlah runners knot ni guys. Okay, runners loop ni. Kalau tak tahu macam mana nak buat, korang klik link kat atas ni guys. Okay, jadi guys, based on aku punya experience for 100km yang aku dah lari dengan kasut ni, itulah aku punya pendapat on dia punya apa lah. Basically memang tak mengecewakan, memang sangat comfort guys. Okay, tapi untuk kasut ni guys, yang menariknya adalah dia punya midsole dengan dia punya outsole. Aku macam interesting lah sebab aku tak pernah rasa something yang macam ni lah guys. Okay, jadi aku start dengan dia punya midsole guys. Okay, so seperti yang korang aware, midsole dia 32mm dekat heel. Lepas tu dekat toe 26mm. Dia punya drop 6mm. And tak ada carbon plate, tapi ada Pebax shank dekat tengah ni. So memang dekat tengah ni lah. Kalau korang tengok aku bengkok ni pun memang section dekat tengah ni je yang tak bengkok guys. Okay, bila korang lari guys, kalau korang dah terbiasa dengan kasut yang cushioning tebal, tak kira lah Nike ke ataupun brand-brand lain sekalipun, bila korang pakai kasut ni, walaupun kita nampak dia punya cushion ni macam tak adalah nipis sangat sebenarnya kan. 26 dengan 32 ni tak adalah nipis sangat. Tapi disebabkan dia punya cushion ni adalah Zoom X. Zoom X ni dia lembut guys. Okay, so cushion dia Zoom X. Lepas tu dia tak ada carbon plate. Bila korang lari memang korang akan rasa ground feel tu sangat distinct lah. Maknanya every stride korang tu, every landing, memang korang akan rasa ground feel guys. Macam korang tak pakai kasut. And bila korang stride, dia punya propulsion tu memang sangat rendah guys. Jadi untuk korang yang memang dah terbiasa rasa propulsion yang kuat daripada carbon plate ni guys, bila korang pakai kasut ni, korang rasa macam kasut ni tak ada propulsion ke kan, tak membantu ke, tak ada pop ke kan. Tapi itulah yang aku rasa guys. Kalau nak compare kan, aku boleh kata contoh lah, kalau Vaporfly Next Percent ni, dia punya propulsion aku rate macam 80%. Aku rasa kasut ni mungkin dalam 30% je guys. So memang sangat ketara lah. Jadi apa yang aku dapat simpulkan guys kan, maknanya kalau korang pergi laju tu, most of it adalah korang punya effort sendiri guys bila korang guna kasut ni.
Tapi adakah benda ni tak bagus guys? Bagi aku dia bagus lah. Sebab kalau macam korang guna kasut ni untuk training, kan, korang melatih korang punya ni lah, korang melatih korang punya stride untuk jadi lebih laju lah, untuk jadi lebih laju, so that bila korang pakai kasut-kasut lain pun korang dapatlah apply kan cadence yang lagi better lah. Cuma guys, sekiranya korang jenis yang memang terlalu bergantung kepada cushioning yang tebal dan juga carbon plate, aku rasa korang tak beli kasut ni pun korang tak rugi apa-apa lah. Ini memang honest aku cakap guys. Sebab aku dah pakai 100 km kan, aku dah guna untuk temporan, aku dah guna untuk interval. That is the fact lah. Sebab lagi satu macam aku cakap sebelum ni kak, aku punya badan quite berat lah kan, 80 lebih kan. Jadi aku membawa beban yang berat. Tapi mungkin bila aku dah dapat reduce aku punya weight kan, especially bulan puasa ni, dia mendatangkan advantage yang lagi better lah untuk aku. Tapi macam yang aku cakap guys, dari segi lightweight and faster cadence memang terbaik lah korang pakai kasut ni. Memang korang hayun tu memang rasa macam tak pakai kasut lah kan. Tu memang terbaik lah. Itu memang aku tak nafikan guys. Untuk surface, bagi aku, sebab aku dah try banyak surface kan, yang paling best untuk guna kasut ni adalah dekat track guys. So kalau korang pergi dekat track kan, dekat balapan kan, balapan tu basically dia padded lah. Track ni padded. Lepas tu yang ni pun biasa korang lagi kalau macam dekat pavement ke sekeras kan, tapi sebab yang dekat track ni ada padded, lepas tu yang ni pun dia punya cushioning dia akan jadi just nice guys. Memang sedap gila lah. So kalau siapa beli kasut ni, korang try lah lari dekat track guys. Okay guys, so tu dia punya midsole. And lastly guys, dia punya outsole. Basically dia punya outsole ni satu benda yang aku tak berapa minat sangat masa aku mula-mula pakai lah. And masa tu pun aku lari macam lepas hujan. So aku lari dekat concrete punya pavement. And ada certain area tu macam ada air bertakung kan. Dia quite licin guys. Dia quite licin sebab aku rasa dia punya groove pattern lah. Sebab groove pattern dia ni macam kecil-kecil, ada banyak macam ni kan. So dia punya surface contact tu macam tak lebar. Lepas tu pula kasut baru kan, still licin lah. Dia memang tak ada macam ni. Aku dah lanyak kan, dah lanyak, so dia dah jadi kasar lah. So masa awal-awal ni dia still fine surface, dia macam quite licin lah. Tapi tu tak ada masalah sebab overall dia punya tapak ni quite lebar and stable lah. Lagi satu dia stable macam yang aku pernah cakap sebelum ni, sebab dia punya stack tak terlalu tinggi. Okay, so korang ada more control dekat situ lah. Okay, lepas tu untuk outsole ni juga dari segi dia punya durability lah, aku compare dengan kasut-kasut aku yang lain lah. Macam macam aku punya Zoomfly, lepas tu aku punya Vaporfly. Dia punya surface abrasion ni kan, maknanya dia punya ni lah, dia punya wear marks dia untuk kasut ni lagi better untuk aku guys. Dia punya durability lagi better. Sebab kalau aku punya kasut-kasut lain within 100km ni dah nampak macam obvious punya wear tau dekat ni lah, dekat belah depan, especially dekat belah lateral side ni lah. So kalau macam ni aku consider still okay ni, sebab dia punya groove tu still tebal lagi guys. Okay, jadi aku boleh conclude yang dia punya durability untuk outsole is memang terbaik lah guys. Okay, lepas tu dia punya expose section ni, Zoom X ni kan, macam ni korang boleh nampak ni macam dah berbulu sikit lah. Tapi aku tak pelik pun sebab Zoom X ni dia memang sangat-sangat fragile lah bagi aku kan. Tapi tak ada masalah guys, sebab most contact adalah dekat bahagian mid dengan front section lah untuk aku. Okay, so kalau macam korang yang jenis heel strike pun ada padded outsole dekat sini lah. So tak perlu risau dari segi durability guys. Okay, jadi guys, aku rasa tu aku punya overall take on kasut ni lah, Zoom X Street Fly ni. And bagi aku sendiri memang kasut ni best lah. Kasut ni best, tapi
adakah aku akan guna kasut ni untuk race? Aku rasa macam tak sebab kalau nak propulsion yang lagi sedap, untuk short distance aku akan guna Vaporfly, untuk long distance aku akan guna Alphafly ke. Okay, aku try kasut ni paling jauh 10 km tapi untuk sampaikan ke 10 km tu pun aku rasa macam semakin jauh korang lari tu dia punya support macam tak berapa adequate tak sedap sangat guys. Sebab tu dekat sini pun dia tunjuk 5k ataupun 10k. So aku bersetuju dengan Nike punya suggestion dekat sini kan. Tapi kalau korang beli, korang nak try LSD pun tak ada masalah guys. Okay, nanti korang share korang punya pengalaman dekat comment section. So aku boleh conclude untuk aku sendiri, kasut ni aku akan guna mostly untuk aku punya training Yang sedap dia sebab dia memang lightweight guys. Memang sangat-sangat ringan Untuk size US 12 tak sampai 200 gram guys, 193 kot. Memang aku tak pernah jumpa okay. Jadi guys, to conclude the video, aku nak jawab soalan sama ada kasut ni sesuai ataupun tak dekat korang, ataupun kasut ni untuk siapa guys, ataupun kasut ni bukan untuk siapa guys. Jadi guys, aku start dengan kasut ni bukan untuk siapa kan. Maknanya kasut ni tak sesuai untuk siapa. Personally bagi aku rasa kasut ni tak sesuai untuk sesiapa yang memang sangat bergantung kepada kasut yang high stack, cushioning yang tebal, dan juga kasut yang ada carbon plate guys. Kalau macam korang rasa benda tu is satu daripada korang punya necessity, korang tak beli pun korang tak rugi Mungkin kalau korang nak beli pun untuk training shoes, aku suggest ambil Zoomfly 4. Okay, lepas tu guys, kasut ni juga tak berapa sesuai untuk siapa yang nak buat long distance kalau macam korang kaki half marathon ke, ataupun korang kaki marathon ke kan, kaki ultra ke, aku rasa tak perlulah beli kasut ni kan, untuk suit korang punya long distance need okay. So tu dua condition yang aku rasa kasut ni tak sesuai dengan korang punya preference. Kasut ni dia sesuai untuk siapa yang nak main short distance, lepas tu korang nak buat quick cadence guys. So kalau macam korang ni memang jenis cadence 180 kan, 190 ke 200 kan, kasut ni memang terbaik untuk korang. Lepas tu kasut ni juga sesuai untuk korang-korang yang selama ni memang pakai kasut low stack memang korang tak apa, korang pakai kasut yang memang tak ada carbon plate. Lepas tu orang cakap apa, macam racing flats. So this is a good alternative untuk korang lah guys. Okay, lepas tu guys, last sekali, kasut ni dia sesuai juga untuk korang yang nak bawa pergi berjalan guys. Nak buat bergaya kan. Sebab dia punya, bagi aku dia punya design ni memang cun lah guys. Kau tengok dia punya shape ni kan. Memang sesuai kalau kau nak jadikan kasut jalan, nak jadikan sneakers pun tak ada masalah guys. Okay, so kalau korang ada apa-apa soalan kan, sebelum korang nak beli kasut ni besok, korang just komen, aku akan reply apa yang korang tanya okay. And lagi satu guys, aku harap siapa yang memang betul-betul looking forward nak beli ni, korang dapat beli sebelum sold out okay. Jadi guys, aku rasa tu je aku punya perkongsian untuk video kali ni kan. Aku malas nak bagi markah ke kan, sebab kasut ni dia clear cut guys, dia tak ada anything yang sangat technical ke apa. Macam aku cakap tadi, kalau ada apa-apa yang korang tak faham ataupun korang nak tanya, korang just komen dekat bawah, ataupun ada benda yang korang tak setuju dengan aku, boleh komen dekat bawah. And kalau ada yang dah pakai ke, korang rasa ada different opinion dengan aku, komen juga kat bawah. So bila ada orang lain yang seek info untuk kasut ni, dia boleh refer dekat komen korang guys. Okay, so nanti kita jumpa lagi dalam next video guys. Thanks for watching this video. Selamat berpuasa. Jangan tinggal puasa, jangan tinggalkan workout juga. Okay, korang semua stay safe, korang take care, and cheers guys.